dalam kategori perniagaan yang macam GISB ni buat, musuh-musuh ekonomi, musuh perniagaan sedang bertepuk tangan riang gembira jatuhnya perniagaan ini. Saya nak bagi tahu tuan-tuan, apa yang hangpa nak buat, buat saja tuan-tuan. Apa yang hangpa nak cakap, hangpa boleh cakap. Sebab sekarang ini GISB bukan berlawan dengan musuh perniagaan, tetapi mereka berlawan dengan pihak berkuasa dan kerajaan. Kita hanya bercakap berdasarkan perniagaan, berdasarkan rangkaian perniagaan, dan memang terkesan kepada kita sebagai pengguna, sebagai consumer. Saya nak blok dulu siput ni ya, saya nak blok. Siapa yang komen bangang macam ni, saya akan terus blok. Walaupun kadang-kadang kita punya moderator lambat, saya sendiri akan blok bangang-bangang macam ni semua, saya akan blok. Suruh dia orang hidup dalam hutan lagi bagus. Saya cuma nak bagi tahu di sini, saya nak baca kenyataan 8 jam lalu. Ini kenyataan dalam e-central ni, saya baca dulu sekejap. Okey, GISBH, kronologi dan perkembangan terkini kes GISB Holdings ini. Tengok ini kenyataan yang dikeluarkan ya. Baru-baru ini kecoh mengenai serbuan pihak polis di permis GISB alias GISBH yang dikatakan mengeksploitasi agama dan kanak-kanak. Ini dulu, eksploitasi melibatkan agama. Apabila melibatkan agama, melibatkan fahaman, melibatkan ajaran sesat dan sebagainya, apabila tuduhan ini berlaku, kita kena bawa mereka ini ke muka pengadilan. Kena berikan kepada mereka hak mereka, dan kita boleh ambil tindakan berdasarkan undang-undang. Kalau berlaku kesalahan, ambil tindakan, buat tangkapan dan tuduh di mahkamah. Biar mahkamah yang tentukan. Kalau hangpa nak kata tak boleh, sebelum ini Ayah Pin ketika menubuhkan kerajaan langit, kerajaan langit, ajaran sesat, Ayah Pin mengaku Tuhan. Mengaku Tuhan bukan kepada agama Islam, tetapi kepada semua agama. Ayah Pin ini jadi Tuhan. Apa hangpa buat? Hangpa buat tangkapan dan tuduh Ayah Pin ini di mahkamah. Dan tuduh dia, buktikan kesalahan. Cuba bawa dia kembali balik kepada ajaran Islam yang sebenar. Ini saya nak baca di sini, dia melibatkan eksploitasi agama. Dan kalau seseorang itu murtad sekalipun, masih ada ruang kepada si murtad ini untuk kita berjumpa, berbincang, kaunseling, bawa dia balik kepada ajaran Islam. Ini dia orang ini dituduh sesat. Dia orang dituduh sesat. Dan bawalah melibatkan kefahaman agama. Kenapa kita gunakan media-media sosial ini? Kita tengok rangkaian yang menghantam mereka ini adalah rangkaian daripada utara tanah air. Ini kita tengok sebab masa ini sendiri ada conflict of interest. Sebab apa ada conflict of interest melibatkan GISB ini? Sebab saya dimaklumkan GISB ini telah menghantar surat LOD saman kepada Mazza. Dan selepas itu kita tengok tim-tim Mazza ini di media sosial balon GISB ini rapat seolah tidak ada hari esok, sehingga kaitkan dengan pelbagai tuduhan kepada GISB ini. Kalau salah silakan ambil tindakan. Bukan semua kenyataan Mazza melibatkan Ahlus Sunnah ini diikut oleh rakyat Malaysia. Ada yang kata Mazza keluarkan kenyataan saja, oh ini Wahabi, kita tak boleh terima Mazza. Hampa diam pun. Tapi sekarang ini mereka bersepakat untuk jatuhkan GISB ini. Kalau ini melibatkan akidah Jabatan Kemajuan Islam, sila ambil tindakan. Ini ada Menteri Agama, sila ambil tindakan. Buat pendakwaan, ambil tindakan, berikan kepada mereka hak mereka. Bawakan mereka balik kepada ajaran yang betul. Dan ini melibatkan agama, saya bila kira sentuh. Kalau ada kesalahan, ambil. Dan eksploitasi juga melibatkan kanak-kanak. Ini melibatkan kanak-kanak. Kanak-kanak ada akta dia. Ada akta perlindungan kanak-kanak.
Kalau berlaku kesalahan melibatkan kanak-kanak, ambillah di bawah akta perlindungan kanak-kanak. Ambil tindakan. Kalau melibatkan jenayah terhadap kanak-kanak, ambil tindakan. Tetapi kita tidak lihat ini isu melibatkan tindakan yang diambil di dalam agama ataupun di dalam melibatkan jenayah terhadap kanak-kanak. Ini lebih lagi nak diambil kepada nak merobohkan rangkaian GISB ini. Ini yang kita lihat, tuan-tuan. Dan apa yang saya nak kongsikan lagi di sini, tengok. Operasi yang dipanggil Ops Global ini turut dibantu oleh 287 individu, iaitu rakan strategik daripada Jabatan Kebajikan Masyarakat, JKM. Sebab apa JKM terlibat? Sebab berkaitan dengan kanak-kanak. Jadi akta kanak-kanak ini, sebab itu JKM terlibat. Kementerian Kesihatan Malaysia, ini mungkin melibatkan rangkaian perniagaan diorang dengan KKM. Dan Jabatan Kimia Malaysia bagi membenteras kegiatan jenayah. Ini kegiatan jenayah ini, tuan-tuan. Dia nak benteras, silakan. Ambil tindakan, silakan. Kita tidak pertahan, kita tidak pertahan. Kita tidak ada sebarang kaitan dengan GISB. Kita lebih melihat kepada isu berkaitan rangkaian perniagaan bangsa Melayu, umat Islam yang sedang kena, bukan hampa nak menolong ataupun hampa nak beri tambah baik. Kalau mereka melakukan kesalahan, betulkan kesalahan. Kalau mereka melakukan kesilapan, betulkan kesilapan tu. Bukan menjahannamkan keseluruhan empire ni. Ini kita nampak hampa nak bagi habis, melingkup tuan-tuan semua ni. Ini yang saya nak bagi tahu. Kita tidak bias, kita bukan ada kepentingan, kita tidak dibayar. Kita tidak dibayar 10 sen. Wallahi wa billahi wa tallahi, saya tidak dibayar 10 sen pun untuk bercakap isu ni. Dan saya yakin utusan rimba juga tidak dibayar 10 sen pun untuk bercakap dalam isu ni. Tetapi ini saya tengok bahawa amat sedih, tuan-tuan. Kalau kita duduk, kita renung, kita fikir, kita mendalami isu ini melibatkan agama bangsa kita ini, tuan-tuan, kita boleh menitikkan air mata. Kenapa kita di bumi ini, majoriti bangsa kita, agama kita sekarang ini jadi seperti ini kepada rangkaian perniagaan umat Islam ini. Ada kesalahan, selesaikan kesalahan. Ada kesalahan melibatkan berbagai isu, bantu selesaikan perkara ini, ambil tindakan. Tetapi bukan, tuan-tuan, kita menjatuhkan perniagaan rangkaian bangsa dan agama kita sendiri. Saya tidak boleh terima. Saya tidak boleh terima sama sekali, tuan-tuan. Saya nak baca sikit lagi. Artikel kali ini akan berkongsi butiran lanjut dan perkembangan terkini melibatkan kes GISB. Okey. Ini saya bagi tahu, tengok ah. GISB ataupun GISBH adalah singkatan kepada nama syarikat Ikhwan Global Sendirian Berhad dan Ikhwan dan Global Ikhwan Services and Business Holdings. Ia merupakan syarikat Bumi Putra Islam yang diasaskan sejak dari tahun 2000, bermakna 24 tahun, oleh almarhum Ustaz Asy'ari Muhammad, bekas pemimpin Al-Arqam yang telah diharamkan kerajaan. Ini kita tak pertikaikan. Haram Arqam, sila haram. Haram Al-Arqam bukan berdasarkan perniagaan. Haram Al-Arqam adalah berdasarkan amalan, kepercayaan, etiqat dewang ini telah diharamkan. Kalau hamba bawa melibatkan kepercayaan, melibatkan etiqat dengan perniagaan, bagaimana hamba pergi berbelanja di kedai-kedai non-muslim yang mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Taala? Hamba tak pergi beli dengan kedai-kedai non-muslim yang syirik kepada Allah. Ini tak betul. Ini melibatkan etiqat. Kepercayaan hamba selesaikan. Isu melibatkan kepercayaan, melibatkan etiqat dia. Hamba bincang, hamba bawa balik dia orang ini. Ini semua dah diselesaikan. Telah selesai. Kenapa nak bawa balik isu ni?
Isu telah selesai Al-Arkam ni. Kini Datuk Haji Nasiruddin Muhammad Ali merupakan pengerusi eksekutif dan ketua pegawai eksekutif di GISB Holding. Bukan Al-Arkam, ini perniagaan, ini syarikat, ini bukan pertubuhan. GISB ini bukan pertubuhan. Al-Arkam dulu adalah pertubuhan, berbeza. Ini syarikat. Apa kena mengena syarikat dengan etikot? Apa kena mengena syarikat dengan pahaman mereka? Apa kena mengena syarikat dengan amalan? Kalau mereka salah berdasarkan amalan, berdasarkan etikot, berdasarkan kefahaman, berdasarkan pembawakan, ambil tindakan dan selesaikan isu ini dengan saluran yang betul melibatkan Jabatan Hal Ehwal Agama Islam berkaitan dengan Jabatan Kemajuan Islam Malaysia. Selesaikan. Ini syarikat. GISB dan GISBH adalah syarikat. Kalau apa nak bagi tahu syarikat ini kena Muslim, janganlah. Macam mana orang non-Muslim buka syarikat? Adakah semasa membuka syarikat, apa tanya akidah dia? Apa tanya kepercayaan dia? Apa tanya etikot dia? Apa kata Islam baru boleh buka syarikat? Non-Muslim tak boleh buka syarikat? Ini GISB bukan pertubuhan. GISB ini adalah syarikat perniagaan. Ini saya nak bagi tahu tuan-tuan. Saya tidak membela GISB, tapi saya bagi tahu ini amat sedih, amat mendukacitakan, amat pilu bagi kita umat Islam. Cukup pilu, sedih, mendukacitakan tuan-tuan. Ramai yang bertepuk tangan, ada di kalangan bangsa kita sendiri, ada di kalangan orang kita sendiri yang mengucap dua kalimah syahadah, bertepuk tangan dengan kejatuhan GISB ini. Hampa ingat senangkah nak membina rangkaian sebesar ini? Hampa ingat senangkah nak membina rangkaian yang ada seluruh negara? Hampa satu dua kedai runcit pun pui, hampa tak boleh nak selesai, hampa tak boleh nak berniaga, hampa tak boleh nak uruskan. Hampa cerita tentang rangkaian yang sebesar ini jatuh menyembah bumi hancur, hampa tepuk tangan. Bukan sekadar tepuk tangan, hampa balun lagi kau-kau. Hampa hentam, hampa balun, hampa bawa mai dengan pelbagai dalil. Hampa bawa mai dengan dalil-dalil Quran sehingga hampa bawa mai hadis mengatakan belum kering baju peluh di badan bayar gaji. Kepala otak hang belum perlu kering baju di badan bayar gaji. Hampa kerja mentega darah gaji bulan-bulan. Bila ada cerita peluh kering nak kena bayar gaji? Ini melibatkan perniagaan. Kalau hampa bercakap tentang agama, pergi bercakap tentang agama. GISB, GISBH ini adalah perniagaan. Ini holding lah bangang. Ini holding perniagaan. Bukan melibatkan pertubuhan. Kalau pertubuhan, okeylah. Punya bangang ini. Tengok saya beritahu. Antara anak syarikat GISBH ni ialah Ikhwan TV. Rangkaian Ikhwan TV ini anak syarikat dia. Bakery GISB, restoran dan catering, industri GISB, harta dan pembangunan GISB, perundangan dan perkhidmatan GISB dan GISB Medicare. Tuan, ini satu rangkaian perniagaan yang cukup besar bagi bangsa Melayu, umat Islam dalam negara kita. Dalam keadaan sekarang ini kita tertekan. Tiba-tiba muncul perkara-perkara sebegini yang cukup menyedihkan kita sebagai umat Islam dalam negara. Sebab apa kita bercakap? Kita juga bercakap melibatkan isu kekemat. Banyak lagi yang bangkit di kalangan ustaz-ustaz sekarang ni hentam GISB, isu kekemat. Mereka ada di mana? Mereka ada bukan bersama-sama dengan kita, mereka ada dengan kekemat. Ini puak-puak yang ada sekarang ni. Menurut laman web rasmi GISB ini, rangkaian perniagaan GISBH ini sekarang berada di 16 buah negara dan mempunyai permis perniagaan sebanyak 412 permis. Hampa membunuh perniagaan ini. 16 negara, hampa cerdik pandai lah.
Hampa sembang, hampa bawa dalil, hampa bawa hujah, hampa hantam, hampa bagitahu perniagaan ini langsung tidak pernah memberi manfaat kepada bangsa Melayu, kepada umat Islam. Ini mereka berniaga penipu. Hampa bantai daripada A sampai Z, macam mak bapa hampa punya perniagaan lebih besar pada dia orang punya perniagaan. Ini 16 negara, 412 rangkaian perniagaan mereka di seluruh 16 negara ini. Apa main-main dah? Ini saya bagi tahu tuan-tuan. Apa yang terjadi sekarang ni? Ha? Saya bagi hamba baca, bagi paham supaya sebelum hamba nak mengambil apa-apa tindakan, sebelum hamba nak bagi apa-apa pertuduhan, hamba kena kaji dulu. Salah tetap salah. Janganlah pepatah Melayu mengatakan kerana seekor nyamuk hamba bakar satu kelambu. Jangan. Ini nilai betul-betul, fikir betul-betul. Ini melibatkan rangkaian pernyataan.